Polis tumpaskan aktiviti judi haram, juga eksersis mencari dan menyelamat. Itu antara sumbangan bahan dari Sarawak petang ini. Untuk itu, kita terus saja bersama Damia Kassandra Manja untuk butirannya. Silakan, Damia. Baik, terima kasih Suhaimi. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Polis Sarawak telah menahan 84 individu termasuk 10 warga asing yang terlibat dalam aktiviti judi haram di seluruh negeri. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SCC Datuk Dev Kumar, operasi yang dijalankan di 42 lokasi di 15 buah daerah itu turut merampas wang pertaruhan bernilai hampir RM28,000. Beliau yang dibungi pemerintah RTM memberitahu operasi selama seminggu bermula minggu lepas itu tertumpu di premis-premis perniagaan yang diubah suai menjadi sarang perjudian. Semua suspek yang berumur antara 17 hingga 54 tahun itu akan disesat di bawah Seksyen 4A Akta Rumah Perjudian Terbuka 1953. Seorang kerani kontrak 62 tahun berdepan dengan 52 pertuduhan pecah amanah kerana dipercayai menyelewing dana kelab rekreasi polis mencecah hampir sejuta ringgit. Tertuduh Winnie Irene Michael Entawan didakwa telah melakukan kesalahan tersebut sejak tahun 2011 di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sarawak. Pertuduhan dibacakan di tiga mahkamah sesyen berbeza mengikut peruntukan Seksyen 467 Kanun Keseksaan. Hakim Dayang Elin Narisa Abang Ahmad turut menetapkan tertuduh untuk melapor diri di Balai Polis pamperan setiap dua minggu sekali. Tiada pengakuan direkodkan sepanjang tiga sesi pertuduhan dibacakan. Kes disebut semula pada 15 November depan. Tiada kes kemalangan kapal di Laut di Sarawak dilaporkan sepanjang tahun ini. Menurut pengarah maritim wilayah Sarawak, Laksmana Pertama Maritim Ismaili Bujang Pit, sepanjang tahun ini, pihaknya hanya menerima panggilan kecemasan mengenai kes orang yang hilang di laut dan pekerja terjatuh dari kapal ketiga petugas. Kes kehilangan jatuh laut memang ada. Kita ada beberapa kejadian tahun ini tapi tak begitu banyaklah. Dan yang selainnya ada kes-kes yang melibatkan rompakan itu adalah kes yang amat terpencil dan uh, ia dan kita telah tangani dengan dengan sebaik mungkin. Eh. Beliau bagaimanapun menegaskan pihaknya akan sentiasa meningkatkan keupayaan operasi penyelamatan dan penguatkuasaan. Laksmana pertama maritim Ismaili memberitahu sedang media semasa eksersis mencari dan menyelamat Sarex di kompleks maritim Tun Abang Salahuddin di Morotabas, Kuching. Sarex yang bermula hari ini hingga Rabu melibatkan 14 agensi dan jabatan keselamatan dalam usaha mempertingkatkan kemampuan operasi penyelamatan di air. Sebanyak 13 aset terlibat dalam eksersis kali ini. Dalam pada itu mengenai Sarex, pengarah APMM Wilayah Sarawak Laksmana Pertama Maritim Ismaili Bujampit berkata latihan itu akan menjadi medan persediaan bagi mengharapi sebarang insiden di lautan dan juga pencerobohan khususnya dari kapal nelayan asing. Ismaili berkata musim tengkujuh pada bulan Oktober dan November sering memberi risiko kepada nelayan malahan kapal-kapal nelayan asing akan menceroboh perairan negara ketika itu. Tambahnya latihan tersebut juga akan meningkatkan kerjasama antara agensi terlibat menguji dan menyelaras kaedah komunikasi dalam situasi sebenarnya. Mengulas lanjut, Ismaili berkata APMM menetapkan 30 minit sebagai tempoh tindak balas bagi setiap laporan yang diterima. Jelasnya jika APMM berada jauh dari lokasi, pihaknya akan memberi notifikasi kepada kapal yang dekat dengan lokasi tersebut. Di Sarawak, seramai 39,657 orang pelajar tingkatan 3 menuduki ujian bertulis pentaksiran tingkatan 3 yang bermula hari ini. Menurut kenyataan media Jabatan Pendidikan Negeri, ujian bertulis tersebut diadakan di 204 pusat peperiksaan seluruh negeri. Tinjauan RTM di salah sebuah pusat peperiksaan di Kuching pagi ini mendapati peperiksaan berjalan dengan lancar dengan pelajar menduduki kertas bahasa Melayu dan diikuti matematik ujian bertulis yang akan berakhir Kamis ini memasuki tahun ketiga pelaksanaannya dengan sembilan mata pelajaran iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Bahasa Iban, Bahasa Cina, Bahasa Arab, Matematik, Sains, Pendidikan Islam dan Kemahiran Hidup Bersepadu. Rakyat di kawasan pedalaman dinasihatkan supaya tidak mudah terpengaruh dengan provokasi yang memburuk-burukkan kerajaan. Ahli Parlimen Hulu Rejang Dato Wilson Ugak Kumbong berkata kerajaan sentiasa mendengar denyut nadi rakyat selain berusaha menyelesaikan setiap masalah mereka. Malah katanya setiap tahun kerajaan memperuntukkan jumlah yang besar untuk membangunkan kawasan pedalaman. Justru beliau berharap rakyat berganding bahu dengan kerajaan untuk memastikan transformasi luar bandar dapat dilaksanakan dengan jayanya. Saya telah bersuara di Parlimen apa yang telah bangkitkan dalam pembangunan pertama jalan kedua jana kuasa elektrik Dato Wilson juga ditemui pada majlis perasmian Biro Wanita Rumah Juntan di Nang dalam peritu, penghulu undi yang bertanggungjawab terhadap penduduk di Sungai Sud Kapit mengharapkan kerajaan mempercepatkan pembinaan jalan raya ke rumah-rumah panjang di Kapit yang masih bergantung kepada pengangkutan sungai. Besi penemu ke mana hari sedati jalan bisa mudah anda berjual beli nganyong sayur ke pasal, nak kira nak perahu, nak kira dengan uang, nak kira dengan ke. Sungai ke, besi gelombang ke, selalu Bresday saudara ada uh, karam Baik saudara sekalian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri silakan